Yunus. Yunus bab 1. Datanglah firman Tuhan sedemikian kepada Yunus anak Amitai. Bangunlah, pergilah ke Niniwe, ibu kota yang besar itu, dan berserulah terhadap mereka, kerana kemungkaran mereka sudah nyata kepadaku. Akan tetapi, Yunus melarikan diri ke Tarsis, jauh dari hadirat Tuhan. Maka, pergilah dia ke Yope, dan setelah menemui sebuah kapal, dia membayar tambangnya dan berlayar dengan orang lain ke Tarsis, jauh dari hadirat Tuhan. Tetapi Tuhan menurunkan angin ribut kencang hingga laut bergelora, dan kapal yang dihentam gelora itu hampir-hampir pecah. Para pelaut yang dalam ketakutan itu melaung meminta pertolongan Tuhan masing-masing, dan mereka membuang ke laut muatan di dalam kapal demi meringankan kapal. Akan tetapi, Yunus yang turun ke ruang bahagian dalam kapal, berbaring di sana lalu tidur nyenyak. Nakhoda datang mendapatkan Yunus dan berkata, "Bagaimana kamu boleh tidur nyenyak? Bangunlah dan berserulah kepada Tuhan kamu. Mungkin Tuhanmu akan mempedulikan kita, supaya kita semua tidak binasa." Berkatalah mereka sesama sendiri, Ayo, kita cabut undi, agar kita tahu bahana siapakah kita ditimpa malapetaka ini. Lalu mereka membuang undi, dan undi itu terjatuh pada Yunus. Berkatalah mereka kepada Yunus, "Beritahu kami, bahana siapakah bencana ini menimpa kita semua? Apa pekerjaanmu? Kamu datang dari mana? Apa negerimu? Apa bangsamu?" Jawab Yunus, Aku orang Ibrani. Aku takut kepada Tuhan, Allah semesta langit, yang menjadikan lautan dan daratan. Para pelaut itu menjadi amat takut. Lantas berkata kepada Yunus, Apakah yang telah kamu lakukan? mereka mengetahui Yunus telah melarikan diri dari hadirat Tuhan, karena Yunus telah memberitahu mereka hal itu. Mereka pun bertanya dia, "Apa yang harus kami lakukan agar laut tenang bagi kita?" ini sebab laut menjadi semakin bergelora. Jawabnya, Angkat dan campaklah aku ke laut, dan laut itu akan reda pula bagimu. Aku tahu bahana akulah petaka ribut kencang ini menimpa kamu. para pelaut masih bekerja keras dan cuba untuk berdayung supaya dapat kembali ke darat. Namun, mereka tidak berdaya lantaran laut menjadi lebih bergelora lagi. Maka berserulah mereka kepada Tuhan, Ya Tuhan, janganlah sampai kami binasa bahana perbuatan orang ini. Janganlah kami yang tidak bersalah terhukum atas perbuatannya, sebab Engkau, ya Tuhan, telah melakukan sebagaimana Kau kehendaki. Lalu mereka mengangkat serta mencampakkan Yunus ke laut, dan laut pun tidak mengamuk lagi. Amat takutlah mereka semua kepada Tuhan. Lalu mereka mempersembahkan korban sembelihan dan mengucapkan nazar kepada Tuhan. Maka Tuhan menetapkan yang ketika itu, datanglah seekor ikan besar, lantas menelan Yunus. Dan selama 3 hari dan 3 malam, Yunus tinggal di dalam perut ikan itu. Yunus bab 2. Lalu Yunus pun berdoa kepada Tuhan Allahnya dari dalam perut ikan itu. Katanya, Aku menagih ihsan Tuhan dan berseru kepadanya dalam penderitaanku, dan Dia menjawabku. Dari dalam perut alam kubur, aku berteriak, dan Engkau mendengar suaraku. Engkau menghumbankan aku sedalam-dalamnya di tengah lautan, hingga aku dibaluti arus air dan seluruh gelombang. Segenap gelombang dan badai ombakmu melandaiku. Kataku, aku dinyahkan dari depan matamu. Namun demikian, pandanganku tetap ke arah bait-Mu yang suci. Air laut melitupi aku, mengancam nyawaku. Samudra membungkusku, dan rumpai laut membelit kepalaku. Tenggelamlah aku ke dasar gunung-gunung dengan tambatan bumi mengurung aku buat selama-lamanya. Namun Engkau membawaku naik dari lubang kubur, ya Tuhan Allahku. Ketika jiwaku sedang rimpuh dalam diriku,
Aku teringat kepada Tuhan, dan doaku sampai kepadamu, ke bait-Mu yang suci. Mereka yang bersandar pada berhala yang tidak berguna, sekadar menyingkirkan kasih setia yang tersedia bagi mereka. Tetapi dengan penuh kesyukuran, aku persembahkan korban kepadamu, dan apa yang kunazarkan kutunaikan. Penyelamatan sememangnya daripada Tuhan. Maka Tuhan memerintahkan ikan itu yang terus memuntahkan Yunus ke darat. Yunus bab 3. Maka datanglah firman Tuhan buat kali keduanya kepada Yunus demikian. Bangkitlah dan pergilah ke Niniwe, kota yang besar itu, dan sampaikanlah kepada penduduknya peristiharan yang aku firmankan kepadamu. Bersegeralah Yunus pergi ke Niniwe mematuhi firman Tuhan. Niniwe sebuah kota amat besar, yang luasnya selama 3 hari perjalanan. Berserulah Yunus setelah memasuki kota itu sejauh sehari perjalanan. 40 hari lagi, Niniwe akan ditewaskan. Orang Niniwe percaya kepada Allah, lalu mereka mengumumkan puasa, dan kesemua warganya, daripada yang terbesar sampai yang terkecil, memakai pakaian berkabung. Kabar itu pun sampai kepada Raja Niniwe, yang terus bangkit dari takhtanya, lantas menanggalkan jubahnya, serta menyelubungi dirinya dengan pakaian berkabung, lalu duduk dalam abu. Raja mengeluarkan peristiharan ke seluruh Niniwe. Melalui ketetapan raja serta para pembesarnya, baik manusia maupun haiwan, baik kelompok maupun kawanan ternakan, tiada yang boleh makan sesuatu pun ataupun minum air. Tetapi hendaklah kesemua manusia serta haiwan berselubung kain perkabungan. Hendaklah setiap orang berseru sekuat-kuatnya kepada Allah, dan hendaklah masing-masing bertaubat daripada perilaku yang jahat serta daripada keganasan yang dikerjakan oleh tangannya. Siapa tahu, mungkin Allah berasa belas kasihan serta beralih daripada kemurkaannya yang mengerikan, lantas kita tidak binasa. Apabila Allah melihat perbuatan mereka dan pertaubatan mereka daripada kemungkaran, maka Dia berlembut dan tidak mendatangkan malapetaka, seperti yang dirancangkannya terhadap mereka. Yunus bab 4. Maka Yunus amat tidak senang hati, lantas dia menjadi marah. Kemudian berdoalah dia kepada Tuhan, katanya, Ya Tuhan, bukankah sudah kukatakan hal ini ketika aku masih di negeriku, sehingga aku cepat-cepat melarikan diri ke Tarsis? Aku tahu betapa Engkaulah Tuhan pengasih dan penyayang, panjang sabar dan melimpah ruah kasih, serta berbelas kasihan dan tidak pula mendatangkan malapetaka. Maka sekarang ya Tuhan, ambil sajalah nyawaku, kerana lebih baik aku mati daripada hidup. Maka berfirmanlah Tuhan, Patutkah engkau marah? lalu Yunus keluar dari kota itu dan duduk di sebelah timurnya. Dia membuat sebuah pondok di situ, lalu duduk di bawah naungannya untuk melihat apa yang bakal terjadi kepada kota itu. Atas kehendak Tuhan Allah, tumbuhlah sebatang pohon yang menjalar, lalu menyediakan naungan bagi kepala Yunus, agar reda ketidakselesaannya. Lalu sangat gembiralah Yunus kerana adanya pohon yang menjalar itu. Tetapi pada hari esoknya, Allah menetapkan ada seekor ulat yang menyerang pohon itu, lalu rosak, dan layulah pohon itu. Ketika terbit matahari, Allah menetapkan datang angin yang panas terik dari timur. Lalu amat sakitlah kepala Yunus, dan dia menjadi lemah dan lesu. Lantas, dia memohon untuk dimatikan sahaja. Katanya, Lebih baik aku mati daripada hidup. maka berfirmanlah Allah kepada Yunus, Patutkah engkau marah atas sebab pohon yang menjalar itu? Yunus menjawab, Memang aku patut marah sampai mati.
Maka Tuhan pun berfirman, Engkau sayang kepada pohon itu, padahal bukan engkau yang bersusah payah menumbuhkannya. Pohon itu tumbuh dalam 1 malam dan juga mati dalam 1 malam. Jadi, tidak patutkah aku menyayangi Niniwe, kota yang besar itu? Bukankah di dalamnya ada lebih daripada 120.000 orang yang tidak tahu membezakan antara tangan kanan daripada tangan kiri, malahan banyak pula haiwan ternakannya.